So, untuk resolving vector, apa maksud resolve vector is to break. Okay, is to break the vector into components. Okay, so dia ada komponen-komponen dia, ada dua komponen. Kita break dia kepada dua komponen. Okay, which is, so basically resolving ni, kalau ayat mudah dia, is we break. Okay, break satu lah maksudnya. Break 1 into 2. Okay, 1 into 2. So, kita ada satu vektor. Okay, basically soalan dia akan bagi satu vektor. Ini kita panggil vektor. Anak panah ni ialah simbol untuk vektor. Okay, kita lukis simbol untuk vektor adalah bentuk anak panah. Okay, so panjang dia ni, panjang dari sini. Okay, saya buat color biru. Panjang daripada dia punya ekor ni sampai ke kepala ni, panjang dia, kita panggil dia sebagai magnitude. Okay, so the length of this arrow, is, we call it as the magnitude. Jadi kalau saya ambil pembaris, saya ukur panjang dia ni lebih kurang 2 cm, maka magnitude dia adalah 2 cm. Okay, and then dia kena ada kepala. Okay, dia kena ada kepala. Kalau dia tak ada kepala ni, dia bukan vektor. Kalau awak just lukis macam ni. Oh, sorry. Okay, kalau hanya lukis satu garis je, okay, macam ni. Ini banyak student buat dalam exam, salah. Dia buat macam ni tapi dia tak lupa lukis kepala ni. Okay, so this is not represent vector. This does not represent vector. Vector have to be represented by this length here. Okay, the body of the arrow and the head of the arrow. Two important parts of the vector. Okay. Okay, so now we want to break this into two components which we call as component X and component Y. Okay, kita break dia jadi dua. Okay, dua apa? Dua component. Okay, which that two component is called as X component and Y component. Okay. Kita break dia, okay, guna konsep, okay, trigo. Sorry, not the breaking, sorry. Kita tak break dia guna konsep trigo, kita guna konsep vektor lah. Okay, so katakan tadi vektor awak macam ni Macam mana nak break dia? Okay, kita break dia adalah kita guna ni dot ni, dot saya buat ni, okay. Dia mestilah perpendicular to each other. Okay, nampak ni? Okay. Dua ni kena perpendicular to each other. So, this one here, the top one, the bottom one here, okay, horizontal kan? Okay, dia berbentuk horizontal. Jadi, bila dia horizontal, dia adalah kita panggil sebagai X component. Okay, the vertical one is what we call as the Y component. Okay, so we break it into X component and Y component. So as you can see here, okay, dia adalah segitiga bersudut tegak. So bila dia bersegitiga bersudut tegak, kita boleh solve nak cari Y component dan X component to solve it using trigonometry. Kita kena solve guna trigonometry. Okay, so macam mana nak solve dia? Okay, so listen apa formula dia? Okay, kalau masih ingat, first awak kena tahu yang ni dulu. Okay, kena recall balik. Soh kah toa. Okay. Do you familiar with this? Soh kah toa? Familiar. Okay, good. So you good. Okay, so kat sini ada theta, kat sini dia kena ada theta, angle. Okay, soh kah toa. So, soh ni apa? Okay, saya explain baiklah. Soh ialah sin theta is equals to opposite over hypotenuse. Okay, bukan hypotenuse. Kalau kah ni ialah cos theta equals to adjacent ni bersebelahan adjacent over
hypotenuse. Okay. Opposite ni bertentangan, side. Okay. Opposite side over hypotenuse. Hypotenuse yang mana? Hypotenuse yang ni. Yang ni hypotenuse. Okay. Adjacent which is adjacent ialah yang y component ni. Adjacent ialah x component. Okay. Kalau saya padam yang ni, saya nak tentukan kat mana adjacent dan kat mana hypotenuse. So, sini akan jadi adjacent. Kat sini akan jadi opposite. And this one would be the hypotenuse. Right. So, and the last one is tangent theta equals to opposite over adjacent. Okay. Kalau saya terangkan secara matematik, contohnya, okay. Kalau siapa yang lebih power matematik, dia nak faham, katakan panjang ni katakan 5 cm, yang ni 2 cm, yang ni 3. Okay. Logik ke tak nombor ni? 2 square tambah 3 square equals to 4 plus 9. Okay, 4 plus 9 macam tak logik je, tapi tak apa. Okay, tapi tak apa, saya just nak tunjuk kat awak apa benda ni, theta. Okay, so what does it? Ya? Apa dia? 3, 5. 3? 4, 3, 5 baru logik Okay, 4, 3, 5 baru logik. Thank you. Okay, so we have, okay, in order to find sin theta, maksud dia adalah opposite, which is sama dengan opposite 3 bahagi 4. That's what it means. Okay, mathematically. Okay. Sebab dalam fizik ni awak nampak macam tak ada kaitan dengan maths sebab dia guna simbol banyak kan. Tapi sebenarnya dia sangat berkait dengan maths. Okay. Alright. So kalau nak dapatkan dia punya contoh, saya ada panjang ni, saya ada panjang ni. Okay. Saya ada panjang ni 3, saya ada panjang ni 4. Macam mana saya nak cari panjang ni? Saya kena guna, apa nama dia? Teorem Pythagoras theorem. Yes, Pythagoras theorem. Okay, ataupun teorem Pythagoras. Pythagoras theorem, which is in order to find x, is x equal to the square root of 3 square plus 4 square. Okay, boleh faham konsep ini? Okay, saya teruskan ke slide seterusnya. Ini. Okay. Cuba kita solve yang ni guna konsep yang tadi tu. Okay, konsep yang tadi tu, which is dia bagi panjang arrow awak ni ialah 100 meter. Okay, arrow ni merepresent this vector is S. Okay, vector ni kita panggil sebagai S. Okay, so panjang dia adalah 100 meter. Dan arah dia menunjukkan ke sana lah. Ni, kepala dia menunjukkan arah dia. Okay, we need to break this into X component dan Y component. Okay, so kita buatlah segitiga tadi. Macam ni satu, macam ni satu. Okay, so theta dia, soalan dah bagi, theta tu dekat sini. Okay. Untuk yang SES, awak dah tahu yang awak guna S cos theta, S sin theta ni kan? Cuba, saya tak nak guna yang ni lagi. Saya nak ajar konsep asas dia, which is dari mana datang S cos theta, S sin theta ni. Okay? Jadi jangan confuse. Kena set aside dulu apa yang awak faham tu. Saya nak ajar yang basic dulu sebab mungkin ada student baru yang tak biasa lagi. Okay, so kita nak cari Y component dia, vertical component kat sini dengan X component here. Okay, how to find the X component? So first you need to define X component ni ialah adjacent ke opposite. So for this case, the X component is the adjacent. Okay, the adjacent side. And the Y component is the opposite side. Okay,
And the S here, the 100 meter is the opposite, the hypotenuse. Okay, the hypotenuse. Kalau saya laju sangat bagi tahu tak apa. Kita boleh sama-sama fahamkan. Okey. Sekarang ni saya nak cari Y komponen ni. So maksudnya saya nak cari opposite lah. Opposite. Okey. So theta dibagi berapa? Theta dia dah bagi 30. Theta sama dengan 30 degree. Okay. So I want to find the saya nak cari X komponen dululah. Saya nak cari X komponen dulu. Okay, X komponen sama dengan berapa? Okay. Jadi kita tahu kita ada soh, kah, toa. So since saya nak cari X komponen, which X komponen adalah adjacent. Adjacent ada dekat C, dekat kah dengan toa. Okay, adjacent ada dekat sini dengan dekat sini. Tapi yang mana yang sesuai saya cari, saya guna? Adakah saya sesuai guna kah atau saya sesuai guna toa? Kenapa saya sesuai guna kah instead of toa? Sebab? Tak dengar. Ada hypotenuse. Sebab ada nilai, kan? Ada nilai. So katakan saya nak cari kah. Cos theta. Theta dah ada, which is 30 degree. Cos 30 degree sama dengan, okay, adjacent, which is the one that we want to find, which is X component tu. Okay, so I just use the symbol X. Untuk X component, saya guna simbol X. Apa ni? Ada. Okay, so saya guna cos sama dengan X over hypotenuse. So hypotenuse kita ada dah nilai dia, which is 100. So we rearrange this to get that X equals to 100 cos 30. Kita tak boleh guna toa, okay? Kita tak boleh guna toa sebab kita tak ada nilai opposite ni, kita tak ada. Okay, kita ada opposite tak ada and kita tak ada nilai adjacent pun kita nak cari. Okay, so the most suitable one is the cos. Okay, so it will be X equals to 100 cos 30. Awak tekanlah kalkulator. Okay, awak tekan kalkulator, awak akan dapat nilai SX dia sama dengan 86.6 meter. So kita dapatlah panjang X tu, which is 86.6 meter. Okay. Sorry saya punya ni macam lambat sikit. Okay, so kalau saya lukis balik dalam bentuk segitiga, so saya dah ada panjang ni 100. Saya ada panjang ni 86.6. So saya masih belum ada panjang ni. Tapi saya ada sudut ni 30 degree. So now we want to solve for Y. Okay, so kalau kita nak solve for Y, kita paling sesuai guna Y ialah tadi opposite. So kita ada kita ada sin soh dengan toa. So the most suitable one would be soh lah. Okay, soh, because kita dah ada nilai sin theta kita ada, and then hypotenuse pun kita dah ada. So we use soh. So dia akan jadi sin Madam, ya. kalau dekat kalkulator kita nak, untuk yang ni kita kan ada cos kan, cos sin dan tangent, kita nak guna mod radian ke nak guna mod degree? Tak payah. Tak payah tukar mod. Just mod degree je. Sebab angle awak dalam degree. So guna mod degree saja. Okay, so untuk Y component, kita nak cari Y component pula. Okay tak saya guna colour biru ni ke macam tak jelas sebenarnya? Okay je madam. Alright. Nampak je ni. Okay, saya guna colour biru je. So jadi sin theta equals to
opposite which is y yang kita nak cari over hypotenuse. So sin theta ni ialah 30 So sin 30 equals to y over 100. So y akan dapat sama dengan, kita arrange this one, kita akan dapat y equal to 100 sin 30. Okay, 100 sin 30 jawapan dia sama dengan, tekan kalkulator, 50 meter. Okay, so dapatlah x komponen dan y komponen. Okay, so bila kita dah dapat, kita boleh terus tulis kat sini. Y ni is equals to panjang dia ialah 50. Okay, ini 100 meter, 86.6 meter, 50 meter. So we got everything that we need. Okay, cuba awak buat sekarang untuk soalan B pula. Saya tengok awak boleh tak kalau angle tu dia tukar pula dekat belah atas tu. Apa tak faham boleh tanya terus Siapa tu? Hello. Ya? B kena cari apa? B. B. Kena cari apa? Kena cari x komponen dengan y komponen dia. Sama macam tadi, cari x and y komponen. Okay, saya teruskan. Okay, untuk soalan ni, okay, dia agak berbeza sebab angle dia jadi dekat belah atas. Okay, so now the triangle would be like this. Okay. Sorry lah, tangan saya bengkok-bengkok sikit. Pada boleh. Laptop saya ni lambat. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, so triangle kita jadi lain sikit. Dia jadi okay, so x komponen dia kat belah sini. Saya tak tahu kenapa laptop saya lambat sebenarnya. Ada yang dapat jawapan dah ke?
Belum. Okay. Kenapa? Okay. So, angle dia bagi 50 degree dekat sini. Okay. Jadi, segitiga kita akan jadi bentuk macam ni. Okay. Bentuk dia macam ni. Since angle dia bagi kat sini, jadi kita kena project dia dekat belah atas. Okay. Dekat belah yang mana ada angle tersebut. Alright. So, kat sini dia akan jadi belah atas ni sebagai X component. Kenapa yang ni X component? Sebab dia horizontal. Okay. Bila dia horizontal, dia adalah X component. And this one would be the Y component. Okay. Because this one is the vertical one. Okay. So, kita nak cari how much is the X component and how much is the Y component. Okay. So, and this one is given as 40 meter per second. Don't worry about the unit. Okay. Just worry about the, okay. We just have to take care of the value here. Okay. Now, okay. For the X component, okay. We know that the angle here is 50 degree. The X component here would be adjacent or opposite? Opposite. Yes, opposite. Okay, this one would be opposite and this one would be adjacent. Okay, so since, okay, we want to find the X component, we use the opposite. So the suitable one would be the sine. Okay, sine 50 degree equals to X, which is the opposite over the hypotenuse. Okay, so we get that X equals to 40 sine 50 degree. Okay, so bila kita kira, kita akan dapat X sama dengan 30.64. okay, good. 30.64. Okay, jangan lupa kalau aja tulis 30.64 dalam exam, salah lah. Dia kena tulis dengan unit. So, unit dia kena ikut unit hypotenuse, which is meter per second. Okay, the next one is the Y component. So, Y component kita kena guna adjacent, which is cos. Okay, cos theta equals to kah, which is adjacent. Okay, Y over 40. So, Y equal, this one is cos 50. Okay, so Y equals to 40 cos 50 and you will get the answer is 25.7. Okay, 25.7 meter per second. There you go. Okay, dah dapat dah. Senang je. Okay, jadi sekarang saya nak ajar method yang paling senang. Okay, ini adalah dia punya teori matematik dia. Okay, asas dia. Tapi method yang paling senang ialah, okay, yang ni yang saya banyak guna masa SES dulu lah. Siapa yang daripada sistem 4 semester hari tu, saya memang banyak guna macam ni. Saya skip this part masa SES dulu. Saya terus ajar awak, okay, method yang lebih method hafal lah, basically method hafal. Okay, so kalau dia bagi macam ni, okay, dan biasanya dia bagi dalam satah X dan Y axis. Okay, satah X dan Y axis. So this one would be Y axis and this one would be the X axis. Okay, in order to find the X component, okay, X component kita project dia kepada X axis lah. Okay, we project this to X-axis, so we get that the X-axis is, the X component is here. And for the Y component, kita project dia kepada Y-axis. Okay, therefore, this one would be, so katakan ini vector A, okay. So, the horizontal one here, which is lie on the X-axis,
is called as AX. Okay, which is A ni kita breakkan dia kepada X component, and this one will be AY. Okay, so let's say the question give you the theta lies on the x-axis. Katakan dia bagi theta tu dia melekat. Okay, theta is connected to x-axis. Okay, the formula to get the x component. Okay, the formula to get the x component. Okay, since dia melekat pada x, okay, so dia akan jadi A cos theta. Okay, this is just a very simple method yang paling senang lah kalau awak senang lupa sohkah toa tu semua. Jadi nak cari y component, yang ni AX ni adalah untuk x component, AY would be the y component. Okay, AY akan jadi A sin theta. Okay, so ini adalah method yang paling mudah. Okay, so let's say I change the angle. Okay, I change the angle. So katakan angle dia, kalau yang ni angle dia melekat pada x-axis. Okay, melekat. Katakan angle dia melekat pada y-axis. So let's say for this vector here. Okay, vector yang kat sebelah ni pula, vector B. Okay, vector B katakan, okay, dia terletak pada paksi X dan paksi Y. So again, we project this, kita kena project dia kepada X-axis. Kita akan dapat ini sebagai BX, which is the X component. And we project this to the Y-axis. So we call this as BY. Now, the angle is not lies on the x-axis, they lies in between y-axis and vector B. So let's say the theta is here. It will change, okay, the position of cos and sin. Okay, so untuk vector B, the x component akan jadi B sin theta. For the y component, dia akan jadi B cos theta. This is like the simplest method lah if you don't want to do the sohkah toa things. Okay, the sohkah toa tu adalah basic matematik dia. Okay, tapi bila dalam physics kita nak selesaikan dengan cepat, kita guna method ini. Any questions? Which method do you prefer? Method 1 or method 2? Method 2. Okay, bagus. Ada yang method 1, ada yang method 2. Dua-dua method pun ada advantage dia. Siapa yang guna method 1, maksudnya mathematical concept dia kuat. Siapa yang guna method 1, maksudnya basic matematik dia kuat. Dia lebih faham dengan dia tengok cara matematik. Tapi siapa yang guna method 2, awak kena hati-hati bila soalan tu berubah-ubah sikit. Okay, awak akan fix. Method tu dia macam senang untuk jawab soalan. Tapi kalau soalan tu dia tukar sikit, dia akan membahayakan awak. So siapa yang buat method 1 dan method 2, dua-dua pun bagus. Okay, yang penting kena faham salah satu method. Jangan tak faham dua-dua. Okay, kalau dua-dua pun tak faham, kena belajar lagi. Alright. So, saya nak awak selesaikan untuk okay, kalau saya tengok penyelesaian kat sini, kalau awak tengok saya terus pergi kepada penyelesaian yang dah bagi ni. Okay, kalau dia melibatkan, if it's involved, okay, so you know that, awak tahu kan, sebelum ni awak dah belajar masa SPM, ini adalah positive x-axis. This one would be positive y-axis. The left side would be negative x-axis. And the down one, the down, okay, is negative y-axis. So, bila kita dah selesaikan vektor, vektor yang ni kalau awak project, okay, saya guna method 2 Saya guna method 2. Okay, kalau saya guna method 2, saya akan tunjuk, okay, dia akan jadi projection dekat x component ni, dia akan jadi pada negative x. Okay, so sebenarnya bila awak tulis dia punya jawapan dia, dia akan jadi, kena ada tulis
untuk X komponen ni, bila awak selesaikan, awak kena letak negatif siap-siap. So, awak nak cari Fx, dia akan jadi, sebab dia dekat negatif X, jadi awak kena letak negatif sign siap-siap. Okay. Ni, tolong highlight negatif sign. So, negatif 10 sin 30. Okay, macam mana pula kalau method 1? Kalau dia faham method 1, macam mana dia nak relate dengan x-axis, y-axis ni? Senang je. Okay. Sekejap saya padamkan ni. Method tu okey Yang buat method tu faham kenapa saya letak negative sign kat situ? Okay, sekarang saya nak pergi kat method 1 pula. Macam mana dia nak tahu bila dia kena letak Jen pula dah. Making teruk. Okay. So, katakan macam ni. Okay, ni method 2 Okay, so dia akan jadi arah dia. Okay, kalau tengok ni, yang ni akan jadi X komponen kan? So, bila yang ni adalah permulaan dia. Okay, this point ini 1, ini 2. Okay, sekarang vektor dia adalah vektor 1 nak pergi ke 2. So, arah dia akan jadi, untuk X komponen, arah dia akan jadi ke kiri. Okay. Dia kena pergi ke kiri dan dia kena naik ke atas. Okay. Dan dia kena pergi upward. Upward in order to go to 2. Okay. So, ini shortcut dia. 1 pergi 2. Tapi kalau kita break into 2 components, yang ni akan jadi X component. So, arah untuk X component ni is left. Arah untuk komponen Y is upward. The sign for upward and right, sign dia awak letak positif. Positif. Yes. Kalau sign untuk downward and left, dia akan jadi sign dia negatif. Okay, so contoh tadi kita selesaikan sin 30 equals to x over, katakan x over 40 tadi. So let's say the answer is x equals to katakanlah 10 kan, 10 meter kita dapat. So because we know that the x component is to the left, we have to put the negative sign in the answer. Okay, negative is because is to the left. Okay. Tapi untuk Y komponen ni dia upward. Jadi bila dia upward, kita kena letak dia positif saja. Clear tak method 1? Okay. So kita ada 2 group Group method 1 and group method 2. Kita tengok nanti bila quiz, method 1 menang ke method 2 menang. Okay. Alright. So kita bagi, awak boleh selesaikan sendiri untuk soalan seterusnya sebagai latihan pengukuhan. Okay. Kita pergi pula kalau macam mana dia bagi awak macam ni. Okay, a particle S experience a force of 100 Newton. Okay, awak kalau soalan tu straightforward, awak macam berani lagi. Tapi kalau soalan tu dibagi dalam bentuk ayat, kebanyakannya will freak out. Freak out. Okay, jadi jangan freak out lagi. Okay, baca pelan-pelan. A particle. Lepas tu dia guna particle buat tu kan? Lagi perkataan particle kan? A neutron, an atom kan? You will freak out kan? Most of you lah will freak out. Okay, jangan risau. Okay, physics ni dia tak adalah into deeper sangat sampai macam chemistry tu Okay, so what if you get some kind of something like this? Okay, to solve this, okay, you just need to draw. Okay, kalau method 1, siapa yang buat method 1 tu senang lah.
Tak, dua-dua method pun senang. Saya tak boleh bias saya tak boleh bias, saya kena menangkan dua-dua. Okay, so kalau method 1, saya pergi method 1 dulu. Since dia nak cari angle yang dia bagi ni 120 degree kan. So, dia tahulah dia kena cari angle. Kalau dia tak tahu pun tak apa. Okay. So, jadi kita nak jadikan dia segitiga kan. Kita nak jadi segitiga. Ni segitiga kita. So, arah dia akan jadi to the left and upward. Okay. So, we need the angle here. So, yang ni kena guna kemahiran matematik awak lah. Dari sini sampai hujung sini adalah 180. Okay. So, theta it will be equal to 180 minus 120 degree. So, the theta equals to 60 degree. Okay. So, you get that theta is equals to 60 degree. So, you can draw your triangle balik tadi. Saya draw balik. Okay. So, it's like this. And the angle is 60 degree. Okay. And F is given. F ni, panjang ni is 100 Newton. Okay. Panjang hypotenuse ni ialah 100 Newton. So, we need to break this into X component and Y component. Okay. So, awak carilah. Untuk method 1, dia akan guna soh kahtoa. Untuk method 2, dia akan guna... Okay, kita lumba. Siapa lagi cepat? Okay, method 1 and method 2. Compete now. Siapa lagi dapat jawapan? Apakah X component dia? Apakah Y component dia? Okay, kalau, method 2 dia kena buat lukis lah. Dia kena lukis X axis dengan Y axis X axis, Y axis akan jadi kat sini. X axis akan jadi kat sini lah. Ada yang dah siap? Saya siap, cikgu. You guna method berapa? Saya guna metode 2. Method 2. Okay, method 2 is the winner. Okay. Ada yang method 1 dah siap? Tak ada. Tak ada. Okay. So memang method 2 is easier and faster. But method 1 walaupun dia lambat tapi konsep dia kuat. Okay, konsep matematik dia kuat. Okay, so dua-dua ada kelebihan dan kekurangan. Don't worry. So the answer you should get. Okay, so kat dalam nota saya ni dia guna method 2 So bila guna method 2, okay, kalau saya nak imagine dia balik, F ni kat sini. Okay, saya lukis paksi X dengan paksi Y. So, this one is paksi Y, this one is paksi X. Okay, paksi Y and paksi X. Right, so angle kita tadi dah tahu dekat sini, this is the theta. So, we want to find, kita project dia kepada X axis. Project dia kepada X axis. And this one is Fx. Project dia kepada Y axis. This one is Fy. Okay, since theta dia melekat pada X axis. Okay, so kita tahu, tadi saya dah bagi tahu. Okay, Fx, bila theta kat sini, formula dia akan jadi F cos theta. Okay, for Fy, dia akan jadi formula dia F sin theta. Okay, kalau tak ingat, boleh refer balik nota saya tadi. Okay, bila angle dia melekat pada x-axis, maksudnya x-axis akan dapat cos. Okay. Bila angle dia melekat pada y-axis, maksudnya y-axis yang akan dapat cos. Okay. So, yang ni awak just terus tekan calculator, dia akan jadi... Okay, but now remember that this one is negative x. Okay. Ini adalah negative x. So, awak kena letak negative sign dekat depan f ni. Okay. So, awak kena letak negative f. F ialah nilai panjang F ni, which is 100. 100 cos the angle is 60. Okay, so the answer is negative 50 Newton. So for F, ada orang tanya soalan? Ya? Awak dua-dua FX. Awak dua-dua Fx.
Macam mana? Oh, ni dekat sini ni salah simbol je ni. Salah simbol je. Okay. So, follow yang saya buat ni. Follow yang saya buat. Thank you. So, this one will be 100 sin 60. And the answer is 86.6 Newton. Oh, dah pukul 3 dah. Cepatnya masa. Okay. Boleh Saya teruskan Tak ada soalan? Tak ada Okay. So, number 3. A car moves at a velocity 50 meter per second in a direction north. North-east. East mana? East belah timur kan? Timur. So, sini barat. Betul lah. Timur sini. Okay? Yes. Okay. Saya confused sekejap. Okay. 30 degree north-east. Okay. Calculate the component of the velocity that due north and due east. Okay. Jangan takut. Kat sini tak ada perkataan X component, Y component, tak ada. Tiba-tiba due north, due east. Okay. Apa maksud due north? Okay. Due north. North ialah utara. Utara paksi menegak. Bila paksi menegak, dia adalah apa dia? Okay, dia ada vertical. So, it's Y component. Due east meaning dia nak cari X component. Okay, first awak kena interpret dulu soalan ni dalam bentuk vector. Okay, the vector should look like this. Okay, so kita lukis dulu north, south, east tu. Sekejap saya padam dulu ni. Okay. Okay. First, awak mesti tak ingatkan kat mana north, kat mana south. Cuti kan? North kat sini. South. Sini would be east. Sini would be west. Okay, betul tak? Betul Alright. So, bila dia kata 30 direction north, 30 degree east, it would be, angle dia ialah north ke east sebanyak 30 degree. So, angle dia ialah melekat pada north tu. So, vektor kita akan jadi yang warna merah ni. Okay. This one is the vector of the question. So, since dia kata velocity, jadi saya guna vector V. Okay. Ini vector V. Angle dia dekat sini. Melekat ke atas ni. Okay. North 30 degree east. Right, cuba selesaikan berdasarkan soalan ni. Okay, so saya tak tunggu awak dah sebab saya nak pergi kepada, awak salin je yang ni. Okay, salin bentuk vektor ni. Nanti awak selesaikan sendirilah. Okay. Okay, so kita pergi kepada slide seterusnya. Macam mana kalau dia bagi awak lebih daripada satu vektor. Okay. Dia bagi awak lebih daripada satu vektor dan kita nak cari resultant vektor. Contoh soalan ni. P and Q. So first we have to solve. Okay, kita kena solve dulu. Cari resolve each vectors to X and Y component. So, buat bentuk jadual macam ni. Ya. Kalau soalan ni ada 4 jawapan. Ya, betul. Soalan ni ada 4 jawapan. Okay. So, saya tunjuk yang ni. Okay, jadual ni macam mana nak faham jadual ni First, jadual ni bentuk dia macam ni. Ke dah ada jadual dah dalam modul awak? Jadual kosong kan dalam modul awak kan? Ya. Okay, jadual kosong. Okay, tak apa. Awak salin. Kalau awak tak nak salin semua, awak salin jawapan dia je. Okay.
Awak salin jawapan dia je, nanti awak buat sendiri dia punya calculation tu. Okay. Supaya awak boleh test jugalah awak punya kefahaman. Awak understand tak? Okay. Cikgu nak tanya, Ya. kalau tak mau tulis to the left boleh tanpa negative sign. Boleh? Yes. Okay. Okey. Kalau tak sempat macam biasa, screenshot je. Okey. Soalan B. Okey, ni soalan B. Find the magnitude and direction of the resultant displacement. Okey. Yang ni dulu masa dekat sekolah, kalau kita bagi dua vektor biasanya, contoh. Ini vektor Q. Kan? Ini vektor Q, ini vektor P. Soalan biasa tanya P plus Q. Okay. Kita akan buat P plus Q, it would be P. Kita lukis P dulu kan? Kita lukis P dulu. Ini P. So arah P macam ni. And then plus Q. So arah Q macam ke atas. So kita lukis Q ke sana. Ni saya revise baliklah. Method lama. Ini method lama. So P plus Q dia akan jadi sama dengan ni. Yang ni ialah S. P plus Q equals to S. Vector S. Okay. So ini adalah method lama. Which is kita guna simbol. Kita guna apa lukisan. Kita guna lukisan. Tapi dekat matrik ni kita nak kira pula S ni berapa. Kita dah dapat tapi kita nak tahu berapa dia punya nilai panjang dia. Berapa panjang arrow ni dan berapa direction dia. Okay, and how much is the angle. Angle dia. So cara dia kita kena guna method to find the resultant displacement. Okay, so magnitude and direction of the resultant displacement ni maksud dia ialah kita nak cari S ni. Ini adalah the resultant vector. We want to add the vector. Kita nak tambah vector tu. Okay. So, in order to find the resultant vector, kita cari dulu X component untuk P ni. Okay. Which apa yang kita buat ke atas ni. Kita cari dulu P, X component dia berapa. Okay, jawapan dia negatif 1.71. Untuk vektor P punya Y component, jawapan dia negatif 4.70. Okay. And vektor Q pula, okay, dia akan jadi positif 2.41, 3.44 and 3.44. So, in order to find the vector R, kat sini dia guna R, saya tadi guna S. So, saya guna samalah. Saya tukar ni jadi S, jadi R. So, this is R. We want to find R. Jadi lagging balik. Okay. Okay, this one is R. Kita nak cari vector R and this one also R. Okay, so R is equals to P plus Q, which is, okay, lepas tu awak tambahkan P X komponen ni awak ke bawah, tambah ke bawah. Yang ni pun tambah ke bawah, which is negative 1.71 plus 2.41. Dia akan dapat 0.7. Okay, for this one dia akan jadi negatif 4.7 tambah 3.44, kita akan dapat negatif 1.26 km. Ni kita tambah dia, arah dia ke bawah bukan arah dia ke sana, arah dia ke bawah. Maksudnya kita tambah X component with X component, Y component with another Y component. Okay, so kalau awak ada 3 vektor, P, Q, S pula. So awak tambahlah. Awak akan tambah table, awak akan jadi banyak lagi. Okay. Faham ke? Faham. Okay. So saya buat contoh. Ada contoh tak? Yang ni. Okay, kita buat sama-sama.
Saya buat belah kanan. Okay, first awak kena draw table dulu. Okay, table tu mengandungi apa? Table tu mengandungi kalau awak tengok kat sini, dia punya arrow ni macam complicated sikit. Dia menuju ke dalam. Bila dia menuju ke dalam macam ni, kita susah nak interpret dia. First you have to draw the Cartesian coordinate yang biasa. Arrow tu arah dia keluar semua. Jadi saya draw F ni tak apa. Yang first ni tak apa, F1. F1 dia keluar dah. This one is F1. F2 pun sama, dia keluar. Tapi F3, this one is F3. Tapi F2 ni dia tak keluar. Dia masuk ke dalam. Jadi kita tarik dia keluar. Tarik dia ke bawah macam ni. So this one is F2. But you need to be careful when you extend the line like this, you have to bring forward the angle as well. If not, originally the angle is to the x-axis. When you extend the line, make sure that is also the angle also melekat pada x-axis juga. Tadi dia melekat pada x-axis kan angle dia. Jadi angle yang kat bawah ni bila kita extend pun patutnya melekat pada x-axis. So this is 45 degree. For this case senang lah sebab 45 kalau salah tulis pun memang 45 pun. Tapi kalau contoh dia 30 degree. Contoh angle dia 30 degree. So make sure you understand lah macam mana nak transfer angle ni. Ataupun nak belajar dalam matematik sudut bertentangan kan. Sudut bertentangan dalam matematik. So this one is the new drawing. The new vector dalam bentuk Cartesian. Alright, so this one is y-axis, this one is x-axis. So first we draw the table. Table dia mengandungi tajuk apa? First kita buat tajuk vector. Vectors yang kita ada. Kemudian kita bahagikan dia kepada x component dan y component. So vektor kita ada berapa? 3 semua. So which is kita ada vektor F1, F2 and F3. And we want to find the resultant vector. So bawah sekali ni ialah the resultant vector which is FR. FR adalah resultant. Resultant. So now we solve for F1 dulu. Kita tengok F1. So F1 ni angle dia 20 degree. Kalau saya lukis separately, supaya awak tak confuse, saya lukis separately lah. Saya solve untuk F1 dulu. So dia akan jadi F1 dekat mana? Dekat sini. So sini F1. Angle dia sama dengan kat sini. Sama dengan 20 degree. So formula untuk X component untuk Fx, F1x. F1x akan jadi F1 cos 20 degree. Which is akan jadi F1 panjang dia 10. Which is 10 cos 20 degree. So kita tulis je kat sini. 10 cos 20 degree is the X component. For F1y, it would be F1 sin 20 degree. So dia akan jadi 10 sin 20 degree. Yang ni pula dia akan jadi 40 kalau yang untuk bawah ni. Saya lukis balik.
Okay, cuba cari F2 tu. Jangan tunggu saya, buat juga. Okay. So F2 dia akan jadi sama dengan negatif 40 cos 30 and negatif 40 sin 30. Right? F3 would be negative 30 cos 45 negative. Oh no, sorry. This one is positive. Ini positif 30 cos 45 and this one will be negative 30 sin 45. Okay, jadi kalau tekan kalkulator semua ni, awak akan dapat jawapan dia. Okay, betul tak kita buat tadi? 10 cos 20 betul, 10 sin 20, 30 cos. Oh, saya terbalik F1 dengan F2 dengan F3 saya terbalik, sorry Saya pergi buat yang ni F2 ni. Yang ni F2, saya ni F3. Okay, tak apa. Kalau tak sempat, boleh snap dulu. Nanti boleh cuba buat sendiri. Okay. Okay, sekarang saya nak ajar awak macam mana nak draw the position of the resultant vector. How to draw the position of the resultant vector. Based on the answer we get from number 2. Ni step by step dia Okay. Tolong dengar Jangan salin apa-apa lagi. Tolong dengar dulu. So, kita dah dapat tadi. Resultant dia, total dia tadi. Kita tambah 10 cos 20. Kita tambah ke bawah kan. 10 cos 20 tambah 30 cos 45. Tambah negatif 40 cos 30. Kita akan dapat Fx equals to negative 4 Newton. And Y component is negative 37.8 Newton. So, ini kita akan guna koordinat. Okay, untuk tentukan resultant F ni, kita guna sistem koordinat. Which is, yang awak pernah belajar dululah koordinat dia. Awak agak-agak je lah. Okay, tak payahlah ambil pembaris ke apa. So, X-axis dia negatif. Ya. Yang kena tambah semua tu lah. F1, F2, F3 tu. Ya. Untuk dapatkan resultant. Okay. Ini kita panggil total ni adalah resultant. Okay. Resultant. So, sekarang kita nak tentukan kat mana vektor yang last ni. Vektor yang ni. Kat mana kedudukan dia. Okay. So, kedudukan dia bergantung kepada nilai ni. Negatif 4. Negatif 4. X-axis negatif 4. Which is kat sini lah. Sini lebih kurang lah negatif 4. Kat sini. Okay. Y-axis dia ialah negatif 37.8. Negatif 37.8 mesti lagi panjang lah berbanding negatif 4. Dan dia adalah dekat Y-axis. So, lebih kurang kat sini lah. Negatif 37.8. Okay. Jadi, nak tentukan arah dia, nak tentukan vektor ni. Vektor resultant vektor F ni. Which is yang last ni. Okay. Kita dah tahu dia X-axis dia negatif 4. Y-axis negatif 37.8. Kita extendkan ni, panjangkan. Ini panjangkan. Meeting dia kat sini. Okay. The intersection is here. So, the resultant vector would be yang hitam ni. Jadi, koordinat dia ni ialah negatif 4, negatif 37.8. Faham ke? Faham. Okay. Kita Ya? kena lukis lah resultant poster tu. Ya, kenapa kena lukis? Sebab, okay, kita kena tahu dia punya ni,
awak kena tahu panjang dia. Okay, panjang ni macam nak cari panjang dia? Panjang arrow ni. Yang hitam ni. William, Ya. yang dia kena lakar je ke atau macam mana? Kena lakar je. Tak faham. Tak, kena ikut skala tak payah kan? Lakar. Dia bukan plot. Bukan plot. Dia lakar. Okay, tak perlu ikut skala. Okay, good question. Agak-agak lah kan. Takkanlah tiba-tiba 37.8 tu lagi pendek berbanding 4 kan. Mestilah 37.8 lagi panjang. Okay, macam mana kita nak cari panjangnya ni? Yes? Tak ada. Hypotenuse. Hypotenuse kan? Sebab kita kan nampak tak ni? Kita dah ada panjang ni 4. Panjang ni ke sini 4. Panjang ni ke sini? Ialah 37.8. Panjang ni 4. Panjang ni mestilah sama dengan yang kat sini ni. Which is 37.8. Kita nak cari panjang yang ni. Hypotenuse ni. So we use theorem. Pythagoras theorem. Okay. So we use theorem Pythagoras. F resultant would be 4 square plus negative 37.8 square. And we get that the arrow, the magnitude of this vector here, which is the length of this arrow, is 38.0 Newton. Okay. And then we need to find, this one is the magnitude. The magnitude nilai. Okay. Next is direction. Theta dia berapa? Okay, theta dia awak boleh tentukan lah awak nak cari theta. Memang kena guna theta kat sini lah. Ni theta dia. Okay. So nak cari theta kita guna tangent. Tangent theta. Okay. Faham ke? Okay. So tangent theta ialah theta kat sini. TOA. Opposite over adjacent. So opposite over adjacent. Opposite dia sama dengan 37.8 over the adjacent is 4. Okay. Negative 37.8 over negative 4. Right. So kita akan dapat. Okay. And then kita nak cari theta. So kita kena inverse tangent kan. Tangent ni kita kena bawa ke sebelah kanan. So kita akan jadi inverse tangent 37.8 over 4. Awak tekan kalkulator, awak akan dapat 84.0 degree. Ada soalan tak? Atau nak yang saya ulang yang mana-mana?